Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Din Ikhwan Project, channel perpaduan Nusantara. Hai guys, assalamualaikum, salam sejahtera semua. Terima kasih hadir ke dalam channel saya, iaitu channel Din Ikhwan. Terima kasih saudara saya yang berada di Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei, Thailand dan seluruh Nusantara guys. Saya doakan anda sihat-sihat sejahtera dan dimurahkan rezeki guys. Terima kasih guys, hadir sekali lagi ke dalam channel saya guys. Hari ini guys, kita akan react satu video, iaitu berkenaan dengan sosok yang sangat penting di dalam penciptaan lagu negaraku, iaitu lagu kebangsaan Malaysia. Dan ini berkait rapat dengan seorang insan yang berasal daripada Indonesia yang dikenali sebagai Saiful Bahri guys. Dan untuk mendalami sejarah ini, kita pergi ke channel Tudia TV dan tanpa membuang masa kita akan melihat video yang bertajuk Siapa Itu Saiful Bahri guys, dengan kiraan 1, 2, 3. Saiful Bahri adalah satu lagi tokoh yang perlu dikenali di dalam sejarah Malaysia. Meskipun Saiful dilahirkan di Sumatera Barat, Indonesia pada 19 September 1924, beliau adalah komposer yang terlibat di dalam beberapa lagu patriotik Malaysia, termasuklah gubahan semula lagu Negaraku. Betul. Lagu Negaraku sebenarnya merupakan lagu gubahan dari lagu rasmi Negeri Perak Allah Lanjutkan Usia Sultan, yang juga merupakan gubahan semula lagu ciptaan penggubah Perancis Pierre-Jean de Béranger. Lagu tersebut terpilih di dalam senarai lagu yang akan dijadikan sebagai lagu kebangsaan Tanah Melayu pada 1957. Sebanyak 4 buah lagu telah terpilih dan dipertimbangkan oleh Majlis Raja-Raja Melayu. Satu tawaran menggubah semula lagu-lagu ini dibuka kepada semua penggubah muzik. Akhirnya, Saiful Bahri memenangi tawaran tersebut dan mencipta lagu Negaraku melalui gubahan semula lagu Allah Lanjutkan Usia Sultan yang turut mempunyai 3 versi. Dan dikatakan hadiah untuk pertandingan ini adalah ringgit Malaysia RM1,000. RM1,000. Pada ketika itu, jumlah ringgit Malaysia RM1,000 itu agak banyak, guys. Saiful juga terkenal dengan menggubah pelbagai lagu patriotik lain seperti Bahtera Merdeka, Barisan Kita, Betul. Malaysia Berjaya dan Samudera Kita. Lagu Negeri Selangor, Duli Yang Maha Mulia, lagu Negeri Melaka, Melaka Maju Jaya dan lagu Dewan Bahasa dan Pustaka juga merupakan karya gubahan beliau. Pada 26 November 1976, Saiful Bahri telah menghembuskan nafas terakhirnya ketika berusia 52 tahun di Tokyo, Jepun. Itu dia guys, seberingkas daripada Tudia TV, tetapi agak padat guys. Dan saya ingin saya ceritakan, saya tidak nafikan sosok penting ini, Saiful Bahri ini adalah antara catatan sejarah yang ada di dalam buku teks pendidikan bagi anak-anak di Malaysia ini. Dan kami tidak menafikan sumbangan daripada sosok daripada warga Indonesia ini telah memberikan satu impak yang amat besar bagi Malaysia dan rakyat Malaysia, di mana lagu Negaraku hasil daripada tulisan liriknya itu daripada Saiful Bahri sendiri, dan menjadi nyanyian untuk anak-anak rakyat Malaysia berkumandang di seluruh negara guys. Sumbangan Saiful Bahri ketika hayat beliau merupakan satu sumbangan yang besar bagi rakyat Malaysia. Okey guys, itu saja daripada saya, dan pastikan anda pergi ke channel Tudia TV kerana ia menampilkan cerita-cerita yang agak menarik. Dan jika anda suka dengan reaction saya, pastikan anda tekan butang subscribe dan follow saya guys. Assalamualaikum, bye bye.